Assalamualaikum, bersama saya TJ Dana Suhaili dalam Virtual Classroom. Untuk kali ini, saya akan mengajar matematik tahun 6 pada standard kandungan nombor perdana. Okay? Kita tengok, kita berada di tajuk yang pertama iaitu nombor dan operasi, yang mana standard kandungannya iaitu 1.2 nombor perdana. Dan standard pembelajaran yang mana di akhir pembelajaran ini murid-murid akan dapat mengenal pasti nombor perdana dalam lingkungan 100. Okey. Okey, sebelum tu kita kenal-kenal dulu dengan nombor perdana. Hakikatnya nombor perdana perlu nombor yang lebih besar daripada satu. Adakah satu nombor perdana? Tak, satu tidak nombor perdana. Kenapa tidak nombor perdana? Dah diistilahkan ni, nombor yang lebih besar daripada satu. Maksudnya nombor perdana bermula daripada nombor dua. Okey, boleh dibahagikan dengan satu. Nombornya, okey, syarat pertama lebih besar daripada satu. Okey, syarat yang kedua, okay, contohlah kita letakkan nombor 3. Kita test nombor 3. Adakah nombor ni lebih besar daripada kita nak test sama ada 3 ni nombor perdana ataupun tidak. Okey. Adakah nombor 3 ni besar daripada 1? Betul. Dia lulus test yang pertama, lulus. Test yang kedua, adakah boleh dibahagikan dengan 1? Of course lah, semua nombor boleh bagi dengan 1. Okey. Lulus. Yang ketiga, boleh, hanya boleh dibahagikan dengan nombor itu sendiri sahaja. Okey, 3. Boleh tak bagi dengan nombor lain? Boleh bagi dengan 2. Dalam sifir 2 ada 3. 2, 4. Tak ada 3. Sifir 4. Ada tak 3? 4, 8, 12, 16, 20. 24, 28, 32, 36. Ada tak? Ada tak 3 dan 4? Tak ada. So, ujian yang ketiga lulus. So, maksudnya 3 ini ialah nombor perdana. Kita tengok pula nombor 4. Ini yang nombor perdana eh. Okey. Kita pula tengok pula 4. Lulus tak 4 dengan ketiga-tiga ujian? Ni ujian pertama kita, adakah nombor yang nombor 4 ni lebih besar daripada 1? Ya, betul. Ujian pertama lulus. Yang kedua. Ujian yang kedua. Boleh dibagi dengan 1? 4 boleh bagi dengan 1? Of course lah boleh. Dan syarat yang ketiga. Boleh dibahagikan dengan nombor itu sendiri saja. Tak boleh bahagikan dengan nombor lain. Maksudnya, 4 ni kita bagi 4 je. Nak mengandung nombor lain tak boleh. Cuba fikir. Dalam sifir berapa lagi jumpa 4? Sifir 2. 2. Dalam sifir 4 ada 2. Dalam sifir 2 ada 4. Maksudnya, sudah tidak eksklusif. Itu ialah maksudnya ujian ketiga tidak lulus. So, 4 bukan nombor perdana. Nombor perdananya dia ni eksklusif. Macam Perdana Menteri. Ada berapa? Satu je Perdana Menteri. Okey. Faham? Perdana. Alright. Dan 2. 2 memang. Eh, 2 ni nombor genap lah teacher. Mestilah dia nombor perdana. Tidak semestinya. Okey. Tidak semestinya nombor 2 lah satu-satunya nombor genap yang bersifat nombor perdana. Dalam kategori nombor perdana. Okey. 2 satu-satunya nombor genap di dalam kategori nombor perdana. Dan tidak semestinya nombor ganjil itu ialah nombor perdana. Contoh kita tengok 15. 15 nombor ganjil lah teacher. Ya, nombor ganjil. Tapi dia tidak dikategorikan dalam nombor perdana. Sebab apa? 15 ni kita boleh jumpa dalam sifir 3.
Macam mana sifir 3? 3, 6, 9, 12, 15. Ah, jumpa sifir 3. Sifir 5. 5, 10, 15. Jumpa 15. Tidak eksklusif. So, 15 bukanlah nombor perdana. Dan 2 ni adalah nombor perdana. Kita tak jumpa 2 dalam nombor, dalam sifir lain selain pada sifir 2. Ada tak? Jangan tengok sifir 1. Sifir 1 memang semua nombor ada. Kita tengok sifir 3. Ada tak 2? Tak ada. Jumpa je sifir 3. 3, 6, 9, 12. 6. Ada tak 2 dalam sifir 6? 6, 12, 18, 24, 30. Sah-sah 2 dah tak ada dalam sifir 6. Betul tak? That's why lah 2 pun dalam kategori nombor perdana. Okey, 4 ni bukan eh. 15 pun bukan. Okey, kita tengok seterusnya. Ini ialah senarai nombor perdana dalam lingkungan 100. Semuanya ada 25. Saya nak awak ingat. Mula dengan berapa? Mula dengan 2. 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 81, 97. Nampak tak? Okey, ini ialah nombor perdana ada berapa dalam lingkungan 100? Ada 25 nombor perdana. Ingat. Ingat ya. Okey, kita pergi ke latihan. Untuk latihan, kamu sudah ada buku teks. Kamu boleh rujuk buku teks matematik tahun 6, muka surat 8. Okey, untuk soalan yang pertama, sebutkan nombor perdana. Tak payah sebutkanlah, kamu tulis eh. Nombor perdana dan tulis semula dalam tertib menaik. Okey, kamu pilih mana nombor perdana eh. Ingat satu nombor perdana ke? Tak. Dua nombor perdana? Ya. Okey, alright dulu. Pilih dulu nombor perdana. Bila dah jumpa nombor perdana, kamu susun mengikut turutan menaik. Okey, mula dengan 2 dan seterusnya. Hanya nombor perdana. Dapat. Okey, soalan seterusnya. Senaraikan nombor perdana dari 10 hingga 30. Tadi saya dah bagi 25 senarai dalam lingkungan 100. So, sekarang ni awak kena cari nombor perdana dalam lingkungan 10 hingga 30. Senaraikan. 10 bukan perdana sebab 10 boleh jumpa sifir 2, sifir 5. 11. Mula dengan 11 hinggalah berapa. Okey. Dalam lingkungan 30. Okey. Sampai 30 saja. Soalan seterusnya. Ini soalan last saya kira. Lengkapkan ayat matematik di bawah dengan nombor perdana. Maksudnya saya bagi contoh yang A lah. A8 sama dengan berapa tambah berapa. Okey. 8 ni dua nombor perdana yang mana bila ditambah keluar 8. Kena cari ni nombor perdana. Ni nombor perdana ni. Semuanya nombor perdana. Apa tambah apa dapat 8. Ya. Yeah. 5 tambah 3. 5 tambah 3 dapat 8. Okey, yang lain buat sendiri. Okey. Sekian sahaja daripada teacher pada kali ini. Harap kamu dapat faham tajuk kita pada kali ini. Semoga kamu enjoy. Have fun dengan matematik dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe YouTube channel Teacher Diana Suhaili. Okay? Jumpa lagi. Bye.